Terlewa. Baca, abang pakai. Ye. Terlewa. Okey, beres lah. Okey. Nanti gawe malu, hashtag bye-bye. Eh, ada gawe ke? Ada. Tak. Tak okay lah. Okay, tak apalah. Hey, Ken, duduk kita bukan baking. Okay, gitu. Eh, kau bukan berak ke? Aku macam-macam, aku Sabah. Boleh Sarawak? Ah, Sarawak je aku tak boleh. Sarawak susah. Tak apalah, bye-bye. Putih tak? Aku jangan lah, lewat. Tak putih tak dia? Tapi kan, langsung nak rimsek je ni. Ha? Oh, dia tak tahu nak keluar. Aku tahu dah. Dia tak tahu nak keluar In. Ini aku tahu dah. Dia mesti kenal. Dia tahu dah. Dia tahu isi. Dia dah terperangkap. Okey, dia dah terperangkap. Okey. Bagi soalan Am. Dia dah terperangkap Am. Dia tak tahu nak keluar Am. Okey. Ini paling kuat Am. Dia end life terus je. Dia tak end life. Lepas tu kan, kena jadi is. Nak elas kan, Lepas tu, nak elas pasal Allah. Oh, nanti kau ambil bio tu. Amai ni kan. Dia macam itu lah. Nah, am. Ajar dia. Okay, sini. Senang. Okay, saya jawab. Let. Okay. Awak stand from the floor. Stand apa? Apa? Tak dengar mu ya? Mak aku tak dengar. Ya. Okay, dah stand lah. Okay. Cuba cari dekat bawah tu. Yang macam disconnect. Farah tak pernah fikir ke Farah? Pernah. Ha, ada. Lepas tu. Okay. Tekanlah disconnect. Jangan. Cepat sangat Am. Biar dia pandai. Okay. Tu je aku nak ajar aku. Api. Saya kau tegak apa soalan ni? Api. Saya berangkat aku ke saat ni? Sekejap mata. Blank. Aku ingatkan apa saat ni kau ya? Farah. Sakit perut aku. Saya perangkat aku, kau pernah? Saya boleh jatuhkan nama. Parah ni. Starting dengan mati. Aku suka ya, saya perangkat aku. Habislah dah. Letih lagi ni. Farah kelah teman, Mak Farah ini. Apa perasaan kena perangkap? Nama dah tukar Farah ini. Farah kan ngantuk tu lah kat bawah mata tu. Ya, tak lalak. Itulah, Abah Farah and Pip. Okay, bye-bye korang. Bye. Aku sewa member. Ada siapa-siapa nak request ke? Farah bosan lah. Sebelum Farah end live, ada siapa-siapa nak request live ke? Ni, gak apa Api? Api, tak ada sebab you perangkat aku, gak apa? Sungguh. Sebab you ngin aku. Duk Farah, ya ada gawe, wak lolok je sebab Farah nak tubik. Farah tak nak live. Farah pun katalah ada gawe dah, gitu. Pair duk. Tubik. Macam contoh kalau orang lain tanya ataupun ada orang nak ngorak, Farah cakap Farah ada giveaway walaupun Farah tak ada giveaway. Faham tak? Itulah. Farah tak nak request yang kat bawah ni. Farah nak request yang dia buat live juga. Saya nak Zik kena cakap ada giveaway. Ya, betul. That's why lah Farah cakap. Kalau orang tanya kan. Orang-orang tak kenal ke. Orang tanya. Farah cakap je Farah ada giveaway.
Kalau sebelah ke dengan abel ni kat kantin, kantin mana? Cik Yaya nak cover betul. Tadi baru pergi Mahsuri. Baru pergi Mahsuri tadi. Ada game memang tak ada lah. Farahin guys. Nama dah duduk bagi kan. Sampai nama Farahin. Saya nak rejek orang bayi Farahin. Ya betul. Betul. Mari kewe dua tak seri. Siapa nak live? Siapa yang tengah live kan? Best kan masuk AI walaupun sementara best. Ada nama baru lah tu. Hafiz Zelis. Hafiz mu Zelis Hafiz. Mak apa pulut. Pulut? Eh? Tak jelas mana? Gapo? Jelis. Aku buat live langsung ya pun. Tak royak. Bapa dah royak kumu? Tak tanya. Okey tak royak tak tanya. Kau tak boleh nak uyak kau buat. Apa? Sekejap. Belakang lepas. Lepas lah kereta belakang. Lepas eh? Kita siap-siap belajar kereta parking dalam lengit-lengit game. Mentang-mentang duit parking. Kau parking multiplayer. Dia buat. Tak payah lah. Apa eh? Apa? Doktor parking. Mu nak bawa kereta. Mu bawa kereta. Tak payah lah. Tak tajuk nama. Tak payah. Beres. Mana marah? Dah tadi ke mana? Siapa yang ibat tu? Apa punya? Kena tubik gitu lah. Takkan aku tak boleh lelah dengan orang lain. Eh, bila masuk kereta tak boleh lelah eh? Kocok. Kocok. Apa mana deki? Kocok. Ha. Mana dah mau pergi malam ni? Pere, aku nak pergi dekat benda. Pere, sorry. Gapo? Sorry. Gapo? Tak nak gapo, sorry. Bapa nak sorry? Sorry. Bapa? Sorry. Bapa? Sorry yelah. Mana bapa? Saja. Mana boleh saja. Okay, sorry ni sebab ada salah. Ada salah lah. Bapa salah ni? Salahkah aku telah mencintai dirimu? Ada gabar, dapat beda lah. Lagi derak mata. Bye. Assalamualaikum. Suruh papa dari papan. Bye-bye masa depan. Eh. Laci. Tak apa eh. Api. Pergi kedai makan colek. Asyik. Makan colek. Pergi kedai beli skincare. Nurul Farah Ain Benny nenen take care. Iyo lagi kedai beli skincare. Nurul Farah Ain take care. Bye. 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 Apa? Soalan jenis-jenis apa ni? Selalu boleh saya. Tak sabi yang suka gitu. Bulan puasa makan kerang. Farah dah ngantuk ni. Bye korang. Si. Bye. Kena sepi bijak. Pergi klinik, cabut gigi.
Nanti jumpa lagi.